Expo Taman Antarabangsa Borneo Sarawak Big X 2023 bukti pencapaian baru bagi Sarawak dalam industri hortikultur tempatan. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg berkata, expo ini juga selari dengan objektif strategi pembangunan pasca COVID-19 Sarawak PCDS 2030 berkaitan penjanaan ekonomi melalui tambah nilai. To explore new ideas on the question of horticulture, at the same time how to make use of this, not only for our economic benefits, but also to foster cohesion among communities. This horticulture is one industry that embraces both. One as a commodity, and the other one is also social. Mengulas lanjut ketika lawatan beliau ke Arab Saudi baru-baru ini, katanya beliau kagum dengan kerajaan negara itu yang menitikberatkan keindahan bandar mereka dengan tumbuhan bunga-bungaan. Justeru beliau menyeru Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU dan Majlis Bandaraya Kuching Selatan MBKS untuk melakukan projek pengindahan jalan dengan tumbuhan tempatan yang lebih eksotik. Ini kerana menurut beliau, tanaman eksotik mampu mengangkat Sarawak sebagai destinasi pelancongan bagi penggemar tumbuh-tumbuhan. Big X 2023 yang bermula pada Jumaat bertempat di Pusat Convention Kuching BCCK dibuka pada jam 9 pagi hingga 7 malam sehingga 19 Mac 2023.